Okay, hari ni kita ada order untuk brake disc dengan caliper. Kita dah balut. Customer datang daripada Johor. Okay, ambil yang kita. Berapa banyak set dia ambil. Ni berapa banyak set dia ambil. Banyak set dia ambil. Okay. Customer ni daripada JB. Okay. So kalau nak beli barang dengan kita pun je boleh. Dalam pasal mungkin nak beli barang je, nak order dulu dengan kita pun boleh, kita selesaikan barang tu. Harga kita bagi contohnya harga barang. Kita boleh bagi harga kilang. Okey. Nak banyak kita boleh bagi harga kilang, tak ada masalah. Kalau kita nak order, kalau kata nak order banyak, kita boleh bagi harga kilang kalau beli borong lah. Okey. Banyak gila. So kita jumpa next video. Bye.